Pasukan anti pengganas polis mematahkan rancangan membunuh bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad dan bekas Menteri Kewangan Lim Guan Eng tahun lepas. Penolong pengarah unit cawangan khas bahagian Counter Terrorism E8, Azman Omar berkata, individu yang ditangkap juga mengaku merancang untuk menyerang secara bersendirian bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri Mujahid Yusof Rawa dan bekas peguam negara Tommy Thomas. He intended to launch a lone wolf attack targeting several government leaders by stabbing them with a knife or a sharp object. So this targeted government leaders Tun Mahathir, Lim Guan Eng, Dr. Mujahid Raya, and the AG Chambers, Tommy Thomas. Kes itu antara 7 tangkapan yang dibuat E8 pada 2020, kata Azman, berbanding lebih 10 serbuan dan tangkapan pada 2019 dan 109 serbuan dan tangkapan pada 2018. Berhubung ancaman militan agama, Azman berkata situasi sekarang terkawal dengan golongan pensimpati kurang dorongan selepas kematian pemimpin IS Abu Bakar al-Baghdadi dan militan warga Malaysia lain.